dan syukur kita panjatkan kehadrat Allah Subhanahu wa taala dengan limpahan kurnia dan rahmatnya pada malam pada pagi yang berbahagia ini dapat sama-sama kita menyambung pengajian kita dan pada pagi ini kita akan kongsikan nama Allah Subhanahu wa taala yang ke-26 iaitu Allah Subhanahu wa taala Al-Muiz Al-Muiz Allah yang Maha memberi kemuliaan Allah itu bukan saja sifatnya mulia tetapi Allah Subhanahu wa taala itu memberi kemuliaan. Allah al-Muiz, Allah Subhanahu wa taala yang memberi kemuliaan. Surah rujukan kita adalah surah Ali Imran ayat yang ke-26. Surah Ali Imran ayat yang ke-26. Kan? Surah Ali Imran ayat yang ke-26. Okey dalam buku kita tu tak ada. Kita salin dulu eh. Ha ni dia ke depan dah. اللهم نتقنا <applause> أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قل اللهم مالك الملك تؤتي <applause> الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير innaka ala kulli syai'in qadir katakanlah wahai muhammad wahai tuhan yang mempunyai kuasa memerintah engkaulah yang memberikan kuasa pemerintahan kepada sesiapa yang engkau kehendaki dan engkaulah yang mencabut mengambil kuasa pemerintahan dari sesiapa yang engkau kehendaki Engkaulah juga yang memuliakan sesiapa yang engkau kehendaki dan engkaulah yang menghinakan sesiapa yang engkau kehendaki di dalam kekuasaan engkaulah sahaja adanya segala kebaikan sesungguhnya engkau amat berkuasa atas tiap-tiap sesuatu. Ha, jadi ayat ini Allah menyatakan Kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Allah tu adalah yang berkuasa dan memberi kuasa siapa Allah hendakki dan mencabut kekuasaan dari sesiapa yang Allah Subhanahu Wa Ta'ala kehendaki memberikan kemuliaan sesiapa yang Allah kehendaki dan mencabut kemuliaan ataupun menghinakan sesiapa yang Allah Subhanahu Wa Ta'ala kehendaki Ini bibi kakak tuan-tuan hadratullah -tuan, sekalian kan ha, kita ni disuruh untuk hidup dalam keadaan yang baik kan? dan juga dalam keadaan yang mulia dan tetapi Allah sebut tuizzu man tasya Allah lah yang memuliakan siapa yang Allah kehendaki tujuh golongan yang Allah Subhanahu wa taala akan berikan kemuliaan kepada dia kan tujuh golongan yang Allah Subhanahu wa taala berikan kemuliaan kepada dia yang pertama yang pertama orang yang Allah Subhanahu wa taala memberikan kemuliaan yang pertama ialah orang, orang yang beriman And orang yang beriman. Sebab orang yang beriman ini orang yang kuat pengantungannya kepada Allah Subhanahu wa taala. sebab itu kita ini disuruh hidup kita beriman. Dan orang-orang dan syaitan ni, ibu bua ak kakak-kakak dan dia tak suka kita nak beriman. Sebab itu syaitan ni dia akan membisikkan kita rugi jadi orang beriman. Tu syaitan bisikkan eh. Ah, ha, syaitan kata apa? Kau ni baik sangat Sebab tu kau kena pijak kan? Kau ni terlalu jujur sangat kan? Tu jadi macam Orang hina lah Tetapi Allah sebut sebaliknya Allah kata Orang beriman pasti dimuliakan oleh Allah subhanahu wa ta'ala Tapi syaitan membisikkan sebaliknya Kita pun kadang-kadang ada rasa rugi buat baik Pernah tak kita rasa rugi buat baik? Pernah tak? Kalau pernah Maknanya bisikkan itu daripada syaitan eh? Ha, syaitan dia bisikkan. Wah, kau buat baik, kau kena pijak. Ha, apa guna baik tu orang tu? Orang yang kasar tu lah, yang boleh dap, yang didapat dapat apa saja Tapi Allah kata tak. Orang beriman, orang yang Allah ta'ala muliakan. Syaitan akan bisikkan sebalik dia. Ha, dia akan bisikkan rugi. Jadi orang baik ni rugi. Itu syaitan. Eh? Rugi dia jadi kau baik. Kan? Macam, jadi orang oh, macam bodoh, jangan kau jadi orang baik. Ni. Itu syaitan yang bisikkan. Ha, jadi, kita disuruh kita disuruh untuk kita beriman. Kerana kalau hari ini kita berusaha untuk beriman, berusaha untuk beriman, eh? apa maksud berusaha untuk beriman? Usaha untuk taat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Allah sebut dalam Quran, orang yang bertakwa, orang yang beriman, orang yang beriman, wa mayyataqillah ya jannahu makhraja. Siapa bertakwa kepada Allah diberi jalan keluar bagi segala permasalahannya wa yarzuquhu min haitsu la yahtasib dan diberi jalan keluar pada segala, dan diberi rezeki daripada sumber yang tidak disangka. itu ha, kelebihan ya? orang yang maksudnya orang beriman kepada ber Allah Subhanahu wa taala. Ha, sebab itu ibu-ibu akak-akak dan tuan sekalian berusaha untuk jadi beriman. Dalam al-Quran ya? Kita ni kalau mungkin dah umur-umur macam kita kan ya. Kita nak belajar tafsir, mungkin mungkin lah ya, mungkin tak sempat lah, mungkin eh kan mungkin eh mungkin. sama ada kita yang belajar tak sempat ataupun guru yang mengajar tak sempat kan guru yang mengajar semua kan abu moh okay tapi siapa-siapa nak belajar tafsir highly recommended ke okay, cik Om putih ni eh highly recommended belajar 88 ayat sudah cukup 88 ayat eh. Ayat apa? Ayat ya ayyuhallazina amanu. Wahai orang-orang yang beriman. Dan ada 88 ayat yang Allah sebut wahai orang-orang yang beriman buat sekian-sekian, buat sekian-sekian, buat sekian-sekian. Saya ada buka kitab tu dia saya tu. Kan ataupun kalau tak sempat kan boleh tengok kat YouTube. Tajuk dia rahsia beriman. Kan dah dah saya ingat dah, dah 12 13 ayat dah. Kan? maknanya boleh boleh tengok eh pengajian kat YouTube. Kita nak belajar 6000 ayat tu mungkin eh mungkin tak sempat. Eh mungkin kan? Jadi cukup 88 ayat tu pun cukup. Satu kuliah dalam setengah jam je. Sama-sama nak tidur kan dengan kan? orang-orang beriman. 88 ayat. Sebab kita jadi beriman. Sebab Allah Al-Muiz, Allah Subhanahu Wa Taala yang beri kemuliaan dia akan beri kemuliaan kepada orang yang beriman. Kan? Boleh boleh baca ayat 88 ayat beriman tu atau boleh ikuti kuliah ada kat YouTube mari beriman atau rahsia beriman. Macam itulah rahsia beriman. Ada ada ayat pertama, ayat kedua, ayat ketiga dan sebagainya. Itu yang pertama. Yang kedua Allah Al-Muiz. Macam mana Allah Subhanahu wa taala boleh memberi kemuliaan kepada seorang itu dengan diberikan ilmu kepada seorang itu? Dalam Al-Quran Allah sebut eh Allah kata walladzina utul ilma darajat. Orang yang diberi ilmu tu ada beberapa kelebihan darjat. Orang yang diberi ilmu, itu. Ibu-ibu kakak Ibu, tonton tuan eh? saya pernah satu ketika uh, presiden taekwondo dunia ni saya lupalah nama dia taekwondo dunia ni dia apa General Choi apa entah. General Choi dah tak ada, terpecah pada dua. Ada satu dah presiden tu. Datang kat KLA. Tadi orang oh, Malaysia ni kita ni penyempur. Sampai ke KLA tu saya tengok kan saya ada sekali maaf saya sebut eh bukan nak mengata maaf, kalau ada saudara dekat sini maaf eh memang macam apek tu apek kampung tu ha? dengan pakai pendek lah, dengan ni lah. tapi semua orang hormat semua duduk jadi hormat lah hormat bukan main lagi bukan main hormat lagi saya tengok dia kata ya Allah betul lah kata engkau Tuhan wallazina utul ilma darajat apa-apa ilmu pun orang yang ada ilmu Allah berikan darjat kebaikan pada dia tu apa-apa ilmu pun sebab tu syahabah santania kita duduk dalam majlis ilmu macam ni kan. Dan kita belajar ni, yang ini bukan kuliah umum tau, ni kuliah berkitab. Berarti ibu ibu akak-akak, tuan-tuan sekalian kan, kalau ikuti habis 99 nama, kita bagi ijazah, kita boleh mengajar pula. Kan? Ataupun boleh ikut ni ya. Kan? boleh ikut apa nama, kita boleh ikut yang 88 ayat mari iman tu. Dan mungkin tak guna untuk kita, satu hari nanti untuk cucu-cucu kita. Itu ha, belajar betul-betul -betul, eh? -betul, kan? kan ha, catit betul-betul buku catatan kuliah ni sebab kita bukan kuliah umum tau kita kuliah berkitab ni kan ha, catit betul-betul jangan ni jangan campur-campur kan -campur. ha, tulis kuliah asma usna Allah al-Muiz ha, kan lagi kat belakang tu barang-barang lagi -barang pasah ikan kembung sekilo ha daun serai habis ni daun serai ni. tiga jangan <tiga> ha, campur Kuliah, kuliah catatan kuliah catatan mau kuliah betul. Sebab kita belajar berkitab ni, alhamdulillah kan. Asal so, ilmu dan budaya menuntut ilmu di dalam Islam ni, dalam Islam budaya menuntut ilmu minal mahdi ila hadi daripada buah yang sampai ke liang lahat. Sampai ke liang lahat. Itu budaya menuntut ilmu. Tutulah ilmu apa-apa pun ilmu. Kan ilmu sama ada ilmu tu kita ilmu agama ataupun ilmu kemahiran. Allah akan utuskan darjat kepada tinggikan darjat kita. Ibu-ibu kakak yang tahu menjahit. Mungkin akan ada, ada orang datang. Macam mana nak menjahit? Mungkin kita pandai rahsia membuat asam pedas yang sedap. Ha? Orang datang tau. Jumpa kita Macam mana cara buat asam pedas yang sedap ni kan? Ha, merah dia. Ada mungkin kita orang pandai buat tom yam. Ha, mungkin ada orang datang. Walladhi na'utul ilma darajat. Allah muliakan orang yang punya ilmu. Ha, so, tuntut ilmu eh. Ha, tinggalkan ilmu. Apa juga bidang atau perkembangan. Kemudian yang ketiga, bagaimana cara Allah Subhanahu wa taala nak memberi kemuliaan kepada seseorang itu? Yang ketiganya dengan cara akhlak, akhlak. Orang yang berakhlak. Akhlak mulia. Akhlak ni maknanya uh, akan memberi kemuliaan kepada kita. Sebab itu kita ni disuruh untuk sentiasa koreksi diri kita, tingkatkan diri kita. Okey? Cuba tengok tangan saya ni ya. Tengok tangan saya. Nampak tak? Nampak eh? Belakang nampak? Eh? Siapa tak nampak? Okey. Okey, tangan saya eh, tangan saya Manusia ni dia ada kelebihan semula jadi dan dia ada kekurangan atau kelemahan semula jadi. Nampak eh? Kelebihan semula jadi dan kelemahan semula jadi. Okey. Kelebihan semula jadi Jangan kita terpukau Dengan kelebihan semula jadi kita Sebab benda tu Daripada kecil pun tak payah dibina memang ada Yang kita nak bangunkan adalah Kelemahan semula jadi kita ni Kelemahan semula jadi Sebab kelemahan kita tak sama Kelemahan semula jadi ada orang kadang-kadang, dia berbangga. <coughs> dia berbangga pada kelebihan semula jadi dia. Dia kata, Ustaz, apa kurang saya, Ustaz? Saya jaga anak bagus, masak kat rumah, masak mengemas kat rumah. Masak. Apa lagi kurang suami saya ni, Ustaz kat saya ni. Ustaz. Rupanya memang daripada kecil, dia tu memang suka mengemas. Tak payah suruh-suruh memang suka. Orangnya main pengemas, orangnya kemas, suka kemas. Orangnya jadi pandai masak. Itu kelebihan semula jadi. Kita kena tengok kelemahan semula jadi. Kita nak kita tingkatkan. Ha? Dia, dia terhibur, terpukau dengan kelebihan semula jadi tu. Apa kurang saya Ustaz? saya masak, saya jaga anak. Padahal pitching suara tinggi kat suami tu dia tak tak pasal dong tu. Ya Kalau cakap tu suara ni bang. Abang. Kan? Maklumlah. Ayahnya tentera, mak ayah nak tentera. Contoh kan eh? Ayahnya tentera, tentera yang ada komand pula tu. Kan dia biasa tengok bapak dia tu bagi komand kat orang. Dia pula anak sulung kan jadi terbiasa dah kalau cakap tu macam-macam macam juga tentera kan. Abang pergi kedai. Serangan. Ha! Sampai kebebel-bebel kan. Dia lupa tu. Tu kelemahan semua jadi lupa Itu lupa tu. Akhlak adalah kita meningkatkan kelemahan semua jadi kita. Itu akhlak. Bukan kita terpukau dengan kelebihan semua jadi kita. Itu yang ketiga. Kemudian yang keempat Baca mana Allah subhanahu wa ta'ala Boleh memberikan kemuliaan kepada seseorang itu Yang keempatnya Kadangkala Allah subhanahu wa ta'ala Boleh memberikan kemuliaan seseorang itu Dengan didatangkan harta Harta ni salah satu jalan kemuliaan Allah subhanahu wa ta'ala beri Harta Tidak semestinya harta mendatangkan kemuliaan Dia salah satu cara Dia bertujuh yang kita sedang bincangkan ini. Asal itu dalam Islam Kita memang disuruh cari harta Dalam Islam disuruh cari harta Cari harta Jangan biarkan harta jatuh ke tangan orang kafir ataupun orang yang ahli maksiat. Jadi kita ambil, harta tu ambil, cari berniagalah. Berniagalah, bekerjalah bersungguh-sungguh. Cuma harta hanya letak di tangan, dia tidak letak di hati. Kan bila-bila masa kita boleh menginfakkan harta kita tu. Ha ni kan. Setengah-setengah ustaz kadang-kadang ni ustaz Abah Kedat tau bang kat sini tau. Ustaz ustaz ni. Kita perasan kata pun tidak. Dalam ceramah kebanyakan kadang-kadang ustaz di Baghdad eh, tengok Baghdad ni. Apa <gumlah> dia suka menggambarkan kaya tu jahat. Bagi itu orang Melayu eh. Orang kita, orang Melayu kita, ustaz-ustaz kita ni, alah kaya nanti lupa akhirat, kaya nanti rasuah lah, kaya nanti susah timbangan ke akhirat lah. Han? sedangkan Islam suruh cari harta. Han? tapi dia suka dia suka menggambarkan kaya tu jahat. Siapa orang Melayu kita kalau nak kaya, dia rasa bersalah. Ha, rasa bersalah. Sedangkan Islam suruh cari. Cuma jangan letak di hati. Letak di tangan. Jangan letak di hati. Jangan tiap-tiap hari kerja nak tengok Maybank to you je. Oh banyak lagi duit ni. Ha, CIMB klik lah kan. Oh banyak lagi duit ni kan. Oh, oh dah kurang lah macam mana ni kan. Ha? itu, itu, itu harta kat hati. Dan harta ni berada di tangan bila-bila masa boleh infak, bila-bila masa boleh kita atau apa nama kita bawa ke akhirat. Tapi cari harta. Sebab salah satu jalan Allah Subhanahu beri kemuliaan dengan Allah datangkan harta kepada seorang itu. Harta kalau ada jangan membazir-bazir. Itu kan diajar Islam. Cari harta jangan cari benda yang haram. Cari benda yang halal. Okey, kemudian uruskan harta dengan sebaik-baiknya. Ketika kita dapat harta, ada benda yang wajib ditunaikan, zakat wajib ditunaikan, benda-benda nazar wajib ditunaikan. Kemudian ada benda yang sunat ditunaikan, ada harta. Apa benda sunat ditunaikan? Sedekah, sedekah itu sunat. Apa benda yang sunat ditunaikan? Antaranya adalah uh, Ni, akikah anak berkorban atau benda-benda sunat untuk kita tunaikan. Kemudian nanti ketika agak-agak rasa-rasa macam dah nak habis umur, disuruh kita buat wasiat. Itu kan pengurus harta. Agak-agak dah nak habis umur kan. <laughs> disuruh buat wasiat. Ada dalam Islam kan? Eh? Wasiat. Ataupun hibah. Hibah. Hibah hibah, kan? Hibah anak. Itu dalam Islam. Harta disuruh. Disuruh kita cari tapi jangan letak di hati. Letak di tangan saja. Muslimin Kemudian yang kelima. Macam mana Allah Subhanahu wa taala boleh berikan kemuliaan kepada seseorang? Ta'izzu man tasha wa tuzillu man tasha. Yang kelimanya ada orang yang diberi kemuliaan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan jalan diberikan kelebihan pada dia. Kelebihan. Ada orang diberi kemuliaan ada kelebihan suara. Kan? Kelebihan anugerah suara. Suaranya sedap. Kan? Kalau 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 menasyid mena, ke ataupun ni orang menusuk baca Quran ke sedap dengar kan ada orang diberi kelebihan suara ada orang kadang, -kadang diberi kelebihan kekuatan kekuatan dengan kuat kadang, kadang dan kelebihan kuat tu Allah beri kemuliaan kepada dia tu kuat kan maksudnya kalau kalau tengah buat korban tu tak payahlah orang nak ikat-ikat kaki diterkam je lembu tu lah. lembu tu pun takut no. tau Wah, oh, dengan kekuatan. Gotoroyong royong dia je lah. Asal gotoroyong royong je dia. Asal dia je gotoroyong royong. Kan? Kalau kenduri masjid, dia lah tukang cuci pinggan lah, cuci mangkuk lah, cuci periuk lah. Dia je. Ada dengan kekuatan tu diberi, diberi kemuliaan. Kemudian ada juga dengan kemahiran-kemahiran. Ha, kemahiran-kemahiran bertukang lah. Itu ha, kelebihan-kelebihan Allah SWT kurniakan kepada kita tu. Kan? Kelebihan-kelebihan. Yang mungkin ada ada jalan Allah berikan kemuliaan. Sebab itu ada kelebihan-kelebihan ini gunakan untuk kita menghampirkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Ada orang ada kelebihan suara ke? janganlah. Ada kelebihan suara tu buat suara tu maknanya ah maknanya benda-benda yang mengundang pada maksiat. Dengan suara tu nasyid ajak orang kan azan kan orang azan ni pun saya waktu khusus azan dan bilal apa nama azan imam dan bilal ni azan ni pun sebenarnya perlu orang yang suara sedap tau kalau azan tu tak sedap boleh bagus kan tapi yang suara sedap lebih dialu-alukan orang nak datang kita kalau pergi Mekah Sepuluh malam akhir kalau sudah baca kan sedap tak kalau dia baca rasa tak penat tau sebab kelebihan suara tu imam lain pun bagus juga ha, tapi kalau kelebihan oh, azan kalau anda kata suara yang sedap orang nak dengar azan itu ha. ada itu, itu yang kelima kemudian yang keenam bagaimana cara Allah Subhanahu wa taala nak berikan kemuliaan kepada seorang tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha Allah memberi kemuliaan kepada seorang dan memberi kehinaan kepada seorang itu yang kelimanya dengan Allah beri pangkat pada dia tu kan pangkat pangkat ataupun kedudukan eh Ha, orang itu ada kuasa ha, dengan ada kuasa maka Allah Subhanahu Wa Taala boleh berikan kemuliaan tidak semestinya orang ada kuasa itu mulia tapi salah satu cara Allah nak berikan kemuliaan kepada seorang itu diberikan kekuasaan pada dia diberikan pangkat pada dia itu ha ni sekalian dan yang terakhir yang ketujuh bagaimana Allah Subhanahu Wa Taala mengurniakan seorang itu ya dengan kemuliaan-kemuliaan yang ketujuhnya dipanggil ya eh? dalam bahasa Arabnya dipanggil dengan jalan salinkan dulu istilah dia wahbiyah bukan wahabi ya eh? wahabi lain kan wahabi itu bahasa dia akidah tu wahbiyah wahbiyah ni kurniaan tanpa apa-apa sebab yang enam di atas ada orang ilmu tak ada kan tak ada kelebihan apa-apa harta -apa. tak ada pangkat tak ada tapi orang tengok dia tu Kan? orang orang hormat pada dia. orang nak muliakan dia. Jangan jalan jalan macam tu. Ada orang kadang-kadang ilmu ada, pangkat ada, tapi Allah kata Allah tak bagi kemuliaan, Allah tak bagi kemuliaan. dia ha, dengan jalan wahbiah. Macam mana cara Allah Subhanahu Wa Taala nak bagi saudara wahbiah ini? Allah tutup keaiban-keaiban seorang itu. Ha, kita ni ibu akak-akak, tuan-tuan sekalian dimuliakan oleh manusia. Bukan kerana kehebatan kita Kita dimuliakan oleh manusia Kerana Allah menutup keaiban-keaiban kita Kalau Allah buka keaiban-keaiban kita Tidak ada lagi kemuliaan di sisi manusia Sebab itu disuruh kita tingkatkan diri Kita perbaiki keaiban kita Jadi orang Allah nak beri kemuliaan Allah tutup keaiban-keaiban dia Dan sebab itu Keaiban yang telah Allah tutup Jangan buka Jangan buka Keaiban yang telah Allah tutup eh? Bercakap benar disuruh kecuali beberapa perkara. Antaranya adalah keaiban yang telah Allah tutup. Tak boleh nak cerita. Ha? Makcik ni nak, oi, nampak je datang kat bekerja lotong ni. Ha? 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 Tapi sebenarnya makcik ni kaki ekor tau dulu tau. Kan? Jangan cerita keaiban yang telah Allah tutup. Jangan cerita. Ha? sebab Allah tutup, Allah sayang kat kita, Allah nak beri kemuliaan kepada kita. Tak usah cerita-cerita kat orang. Sebab kata orang Melayu, membuka pekung di dada. Kan? Kita pula cerita. Ha, lepas tu yang mudah budak cerita pasal suami ke, kan? pasal keluarga kita, keaiban ke, tutup semaksimal yang boleh. Dan apa kata Nabi SAW, barang siapa yang menutup keaiban saudara-saudaranya, Allah Subhanahu wa taala akan menutup keaiban-keaibannya. Kalau Allah tutup tutup keaiban kita, maknanya Allah memberikan sedang memberikan kemuliaan kepada kita. Muslimin dan muslimat rahmatullah sekalian. Okey. Daripada tujuh-tujuh ni, mari kita tengok contoh-contoh orang yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Contoh-contoh eh. Antara apa? Kita tengok contoh para nabi dulu eh. Nabi Sulaiman alaihi salam. Nabi Sulaiman alaihi salam eh. Nabi Sulaiman alaihi salam dikurniakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dengan kehebatan sudut harta dan pangkat dia. Dia bukan saja boleh memerintah manusia, tapi boleh memerintah angin, boleh memerintah haiwan-haiwan ni. Boleh memerintah para jin. Dekat Batu Maqdis, saya selalu bawa orang ke Batu Maqdis, saya akan tunjukkan di mana penjara jin. Ada satu orang putri. Kan? Putri ni memang tak respect kat orang lah. Sebab dia ada satu stage, ada satu satu kedudukan. Dia seorang perempuan, putri yang membina satu empangan. Bayangkan ya, eh? Ini 3000 tahun dulu dia telah boleh letakkan empangan di bukit. Nama empangan tu empangan Ma'arib. saya pernah sampai dengan izin Allah Subhanahu Wa Taala di antara perjalanan Sana di Yaman eh Sana ke Hadramaut tengah-tengah tu. Ada empangan Ma'arib dipanggil. Dia orang perempuan boleh memerintah. Jadi dia tak respect kat orang-orang ni macam alas lecehlah kan. Kan mananya orang-orang sekeliling tu. Jadi Nabi Sulaiman alaihi diutus untuk mengislamkan putri raja ini. Nama putri itu adalah Balqis. Eh? Ha, diutuskan. Jadi mula-mula ketika diutus dijemput uh, Balkis... Balqis ke Jerusalem atau ke Baitul Maqdis dekat singgah sana Nabi Sulaiman dekat tepi dekat penjara jin tu. Ah kat situ ada kursi Sulaiman atau singgah sana Nabi Sulaiman. Maka Nabi Sulaiman pun bisik dekat khadam dia. Para jin kan. Kau pergi Pergi kat istana Balkis ni Ambil dia punya singgah sana ni Dia punya singgah sana ni Kursi-kursi dia apa semua tu Bawa balik kita kat Jerusalem ni Otel sikit, ubah sikit Jadi Balkis sampai tengok Ish, Macam aku punya kursi ni Macam aku punya singgah sana ni Dia terbalikkan sikit, dia tak, tak kenal lah Sebab dia tak sangka Bahawa dia punya Singgah sana tu boleh diambil dalam masa sehari Sampai ke tempat Nabi Sulaiman tu Akhirnya beriman Raja Balkis. Allah berikan kemuliaan kerana apa? Pangkat dan juga harta. Pangkat dan harta. Ada para Nabi alaihi musallatu wasallam diberikan kemuliaan dengan apa? Dengan kelebihan dia. Contoh Nabi Yusuf alaihi salam. Nabi Yusuf diberi kelebihan orangnya sangat cantik. Ha? Sampai dalam rawi menyatakan kalau kecantikan manusia ini ada seratus, ada seratus, satu diambil, dikongsikan oleh seluruh manusia. Itu yang kita cantik tu. Kan? Ha? 99 lagi ada pada Nabi Yusuf AS. Bayang banyak cantik macam mana tu. Ha? Kan? cantik Nabi Yusuf AS. Kalau dia duduk sebelah orang tak cantik, orang tak cantik ni pun nampak cantik. Bayangkan. Eh? Ha. Ha. Dia punya mujizat dia. Tempias orang sebelah ni. Kita hari ni, eh, ibu-ibu, kakak-kakak, -ibu tuan eh, Katakan kita cantik eh. Katakan kita cantik. Katakan kita cantik kan. Kita duduk sebelah orang tak cantik apa jadi? Kita ni akan bertambah-tambah cantik. Orang kat sebelah ni akan bertambah-tambah susut nilai dia. <guluh> kan? Ha, sebab itu macam ratu-ratu ke putri-putri artis-artis ke kan. artis ni yang bukan islamik ni, kan. Dia memang ada satu teknik dia. Dia kalau berjalan, orang keliling dia tu memang dia yang tak cantik, tak cantik yang biasa-biasa. Kan? Ha, <laughs> biasa-biasa. Kalau begitu juga cerita Hindustan. Hindustan kan? Cerita Hindustan. Saya bukan tengok cerita Hindustan je. Kan? Ha, cuma pernah duduk di Pakistan lama, belajar kat sana. Jadi, jadi memang kan buku-buku pasal -buku art arti-arti sana. Kalau kita perasan, kalau anda kata penari-penari dia tu, dia adalah pakai baju yang ni, colourful ni. Penari-penari tu pakai warna yang dal-dal yang yang apa yang apa dal tu apa yang biasa-biasa lah ya yang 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 yang, yang tak menyelah lah warna dia jadi dia tu nampak tertunjul kan jadi kita ni kalau cantik duduk sebelah orang tak cantik kita akan lebih nampak cantik kita Nabi Yusuf AS duduk sebelah orang tak cantik orang tak cantik ni pun nampak cantik Nabi Yusuf bangun baru orang tahulah kau tak cantik rupanya kau ni orang tahu <tuh -tuh tapi dengan kecantikan itu Allah kurniakan dia berdakwah kan berdakwah sampai sampai menjadi kegilaan orang Mesir orang Mesir sampai satu ketika isteri menteri Mesir namanya Zulaikha tergila-gila dengan Nabi Yusuf sampai zikir nama Nabi Yusuf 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 Yusuf, Yusuf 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 zikir nama Nabi Yusuf Sampai orang cakap apa nak Zulaikha tak ada orang lain kan kata okey kau nak tahu cantik Yusuf macam mana? Okey, dia, dia kumpulkan wanita-wanita Mesir. Ketika itu macam buat, kenduri lah, rewang. Eh. Kenduri atau rewang. Eh. Kan? Maksudnya, semua apa, uh, potong bawang, potong buah-buahan. Dilalukan Nabi Yusuf tu. Ketika lalu tu tak perasan potongnya. Punya cantik tu. Sampai habis ter terhiri jari sikitnya. Habis lalu, oh, uh, jari ni. Punya cantik, eh. terkesima. Punya cantik Nabi Yusuf. Nabi Yusuf terkesima. jadi ada orang, ada para nabi diberikan ke kelebihan itu, dan kelebihan itu. Eh? Apa lagi? Eh? Nabi Ibrahim alaihissalam dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala kerana keimanan dia, iman. Nabi Ibrahim ni orang yang paling banyak diuji oleh Allah Subhanahu wa taala. Bayangkan eh, dia dikahwin, lama tak dapat anak. Umurnya 80 lebih. Munajat ni diuji melihat makbul doa atau tidak kita doa baru 3 hari 4 hari kenapa Tuhan kenapa aku yang diuji kenapa orang lain nabi ibrahim berdoa ni berdoa ni minta ya Allah bagilah aku zuriat bagilah aku zuriat kena keimanannya itu ha? sampai umur 80 lebih 89 tahun baru dapat anak pertama daripada sayyidina hajar sayyidina hajar ha? 89 tahun ya 12 tahun selepas itu 89 umur tambah 12 tahun apa Ah ha, kira semua tu apa kan apa? Apa? 100? Seratus -satu. satu. satu baru dapat anak yang kedua daripada Siti Sarah. Kan? Ha? Siti Sarah sedih. Siti Sarah tu isi yang pertama sedih. Sebab Siti Hajar isi yang kedua dapat anak dulu. Jadi dia sedih. Jadi Nabi Muhammad tu doa, ya Allah berikanlah zuriat, ya Allah berikanlah zuriat. Satu ketika datang malaikat. Malaikat. Malaikat kata, Wah hari ini aku beri perkhabaran gembira pada engkau wahai Ibrahim. Isteri kau isha, eh, isteri kau, Sarah tu akan mengandung. Sarah juga telah tua. Sarah kata apa? ha, Apa istilah dalam bahasa Melayu tu? Heh. apa? Ya, ya. Istilah tu. Ha? Macam desusan eh. Desusan. Ha. Macam tu. Maka malaikat ada di belakang dia kata Sarah, ini bukan ulu-ulu untuk kau. Jangan bersedih. Memang betul kau akan mengandung. Nanti kalau anak ini lahir, namakan dia Ishak. Ishak tu, heh, itu Ishak tu. Ishak tu daripada nama Desusan tu. Heh, no. Ishak. Namakan dia Ishak. Mengandung sungguh. Kan? Siti Sarahan. Alayhi salam. Ha, jadi maknanya ada orang diberi kena keimanan dia. Keimanan Nabi Ibrahim AS, keimanan dia. Keimanan dia. Kemudian maknanya dah dapat anak, disuruh pula sembelih anaknya itu. Macam-macam ha, ujian Nabi Ibrahim AS. Ada para ambiya alaihi eh, musallatu diberikan kemuliaan dengan dengan ilmunya. Dengan ilmunya. Antaranya siapa? Nabi Daud alaihi salam. Nabi Daud alaihi salam ni 3000 tahun dulu eh. Ketika itu perpindahan di antara Bronze Age ke Iron Age. Kan? Daripada zaman gangsa ke zaman besi. Zaman gangsa ke zaman besi. Ketika itu, 3,000 tahun dulu, siapa cikgu sejarah depan saya, kan? perpindahan zaman besi, zaman gangsa ke zaman besi. Maknanya, besi itu baru ditemui. Maka Allah Subhanahu Wa Taala berikan kelebihan kepada Nabi Daud AS, boleh melunturkan besi dengan tangan dia itu. Diberi ilmu. Orang semua kagum, wow, hebat. Kan? Maka diberi kemuliaan dengan itu. Ha? Ada kelebihan besi. Antara lain apa? Ketika zaman Nabi Isa AS, teknologi perubatan ketika itu telah tinggi. Zaman Nabi Isa, satu masa Perubatan itu telah mula. telah mula. Zaman falsafah telah mula. Maka dikurniakan kepada Nabi Isa AS, ilmu perubatan yang tidak tertanding ketika itu, iaitu boleh menghidupkan orang yang telah meninggal. Bayangkan. Boleh menghidupkan orang yang telah mati dimuliakan dengan ilmu. Dan, dan ada juga para nabi alaihi alaihi wasalam ada yang dimuliakan dengan akhlak mereka. yang paling terkenal orang yang paling tinggi akhlaknya adalah nabi kita junjungan kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tinggi akhlak dia. Mulia dengan akhlak. Sampai nabi sampai nabi menyatakan bahawa tu li utammi makarimal akhlak. Aku ni diutuskan untuk membawa akhlak kan membetulkan akhlak sama manusia ini. Ini bila kakak tuan-tuan muslimin muslimat rahmatullah sekalian kan itu tujuh cara bagaimana Allah Subhanahu wa taala boleh berikan kemuliaan kepada seorang itu. Ini bila kakak ...tentang tuan rahmatullah sekalian saya kata setakat ini saja dulu apa kita kongsikan bersama.